Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Hanin Nasuha binti Suhaimi dari kelas 4 Al-Batani ingin menyampaikan laporan tentang kemerdekaan Tanah Melayu. Pada 31 Ogos 1957, kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu telah diisytiharkan secara rasmi tepat jam 9.30 pagi. Upacara pemasyuran kemerdekaan ini berlangsung di Stadium Merdeka dengan disaksikan lebih 20,000 orang, termasuklah Raja-Raja Melayu, tetamu-tetamu khas dari luar negara, anggota-anggota Kabinet Kerajaan Persekutuan dan rakyat jelata. Di Stadium Merdeka. Pada upacara bersejarah ini, Wakil Queen Elizabeth II dan Duke of Gloucester menyerahkan watikah perlembagaan kepada Perdana Menteri, menandakan berakhirnya naungan British ke atas tanah Melayu. Pengisytiharan kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu dibacakan oleh Tunku Abdul Rahman Putra. Selepas pengisytiharan dibaca, Tunku Abdul Rahman Putra melaungkan merdeka sebanyak 7 kali dan disambut oleh ribuan rakyat yang membanjiri stadium tersebut. Merdeka! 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 Upacara ini kemudiannya disusuli dengan seruan azan yang melambangkan Islam sebagai agama rasmi negara yang baru merdeka. Diikuti dengan cara menaikkan bendera Persekutuan Tanah Melayu sambil diiringi dengan lagu kebangsaan, iaitu lagu Negaraku. Sebanyak 101 das tembakan meriam dilepaskan menandakan Persekutuan Tanah Melayu telah menjadi sebuah negara yang merdeka dan berdaulat. Itu sahaja laporan yang ingin saya sampaikan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera dan selamat menyambut Hari Kebangsaan yang ke-63.